pilihin dia sih, Bang. Licin, santai saya, santai saya. Tua, bayung, apa? Santai lah, Bang. Bolok dibuka jalan, bolok je seorang. Delok, Mak. Okey ah. Tu bayong ke bayong dah. Dorong mandi lumpur ada, Bang. Mandi lumpur ada. Nyelele lah. Iya. Turun lepas ini condal lo, turun lo.
Taluk nurung tu dah dong, wasai kat ada. Lagi. Satu jalur. Satu bang. Satu jalur. Lagi, terus. Satu jalur. Bang ni nak duit gua bang.